As a start for SMEs, mesti you kena digitize your data first. This is the first step. Yang first step kita kena buat, kita kena digitize data. So ada banyak data daripada banyak bahagian. Manufacturing, bahagian perolehan, bahagian pemasaran, store, accounting. So semua data ni dengan silo. Betul? Dia kerja sebagai tersendiri. So kita kena integrate semua di bawah satu sistem yang sama. So that kita punya data mesti lancar. Okay, and then with this data yang kita ada, kita boleh buat banyak analytic lepas tu.